So guys, Shuib ajak Zizan ride. Ride pun Zizan pun ajak dia. Tapi kalau ajak Shuib, kalau kata bunyi motor Shuib tu ayam-ayam, tak baik juga. Now orang suruh Zizan belajar bunyi motor Zizan. Shuib, dengar dulu bunyi ni. Spek 65 lah, takkan 68. Ha, ni spek 65. Lepas tu kita ada blok lah, blok 6. Alamak, jatuh. Hentui. Macam mana kau boleh duduk kat sini? So ni blok 65. Okay. Ha, ni dan China punya adjuster. Biasa. Ada total body. Dengan trumpet. Lepas tu intake telephone. Paling special sekali lah. 1922. Khas untuk Shuib punya projek. ACH Supreme Head. Korang jangan ingat LV je ada collaborate dengan Supreme. Ha, kita orang pun boleh buat Supreme gate tau. ACH pot polish specialnya. And kita bagi flow cun-cun ni untuk Shuib. Okay. Cam ni kita buat khas juga untuk projek Shuib ni. ACH cam, lift boleh pakai cun-cun.